pukul 3 petang pergi check lepas tu kemudian uh, di monitor tersebut nampaklah uh, yang pada rahim wanita itu memang ada ya, memang ada bila mana di scan memang memang sah dia pregnant dalam tempoh beberapa bulan dah beberapa bulan pregnant dia orang dah pergi Mekah buat umrah baru balik daripada umrah seronok ya amat lepas habis pergi scan Seronok Tiga lebih pukul empat petang maka Mereka pun sebelum balik rumah Pergilah uh, Pergi makan, pergi pusing-pusing Hati seronok nak dapat baby tahun depan Dan kemudian Singgah solat Di satu masjid ni Waktu maghrib Lepas hampir solat maghrib Balik rumah Sembang-sembang suami isteri Berdua-duaan dekat rumah ataupun sekalian Seronok sembang dan suami kata dia nak pergi main badminton Dengan kawan-kawan Kan? Dia main badminton Dia main badminton pukul 10 malam Jadi selepas maghrib, selepas insya Dia pun suami isteri, solat insya bersama Sembang lepas pun sampai pukul 10 Si husband tu kata nak pergi main badminton Ada tanda tak yang kata dia ni sakit ke? Ataupun dia nak pergi ke sebagainya Tak ada Sehat wala'afiat muda lagi umur dia muda lagi bukan 40-an early 30 lah lebih kurang macam tu saya rasa early 30 tak puas kira Allah jadi bila mana sampai ke court badminton dia pun ambil gambar ambil gambar hantar kat bini kata saya dah sampai nak main badminton duduk elok-elok tak puas dan itu pukul 10 lebih lah 10 lebih tak puas kira dalam pukul setengah lebih Dia dapat telefon Dia dapat call yang menyatakan Suami dia jatuh Jatuh pasal apa? Main badminton ke? Ambil bola drop depannya net ke? Terjatuh Terpelik sebab Tengah main badminton kan? Bukan Dan lepas main badminton Berehat duduk di tepi gelanggang Waktu berehat tu jatuh Time jatuh tu Dia orang cuba nak Nak selamatkan Macam-macam lah -macam dia orang buat Dan panggil ambulans datang Datuk puan sekalian bila mana on the way jadi si isteri pun dapat panggilan maka dia terus pergi ke hospital sesampainya di hospital is suaminya tadi yang menemani dia pukul 3 petang tadi tengok zuriat di dalam rahimnya sekarang ini dia dah terbujur kaku menjadi menjadi apa jenazah menjadi jenazah dah ditutup dah pun meninggal dunia bila mana sampai di hospital tengok tuan-tuan sekalian sehat wal afiat mendapat perkhabaran berita gembira akan lahirnya orang baru tiba-tiba waktu malam hari dia pergi menghadap ilahi dia tak tunjuk pun tanda yang kata dia nak pergi tak ada pun tanda kata dia nak mati tapi ini kuasa Allah ada boleh kita halang. Dia sihat, dia tak ada sakit apa. Dia tak ada gau, dia tak ada jantung, kita kata tak ada jantung tapi mungkin itu serangan jantung, serangan jantung, heart attack. Allah SWT Muhammad. Itulah untuk buat sekalian. Kematian boleh berlaku dan datang dalam keadaan apa bentuk walaupun ada kalanya ada tanda-tanda tertentu yang Allah berikan kepada kita antaranya untuk tuan, tuan sekalian apa tanda yang mana kematian ini semakin hampir tuan, -tuan tengok pada diri ada tak rambut yang warna putih rambut, bulu hidung, misai, janggut warna putih itu maksud dia apa? kita semakin tua kita dah semakin tua janggut putih saya hitam lagi ok tentu adalah warna putih ada juga lah Rambut penuh dah eh, Saya 40 plus dah Tak puas ke Allah SWT Muhammad Dan bila mana ditumbuhnya, tumbuhnya uban Eh, di rambut, eh, di kawasan muka kita tumpul sekalian Itu antara tanda-tanda Masa kita dah semakin hampir Apa perlu buat? Buat persiapan Apa cara persiapan? Ini cara persiapan kita dekat dengan Allah Moga-moga Allah hapuskan dosa-dosa kita Dan tambahkan amalan eh, Jangan eh, Jangan lakukanlah Perkara-perkara eh, yang mungkin dulu pernah kita tersilap Dosa-dosa besar contohnya Dulu pernah terbuat minta ampun sangat-sangat kepada Allah Menyesal yang teramat di atas perbuatan kita dahulu Menyesal sekarang ni di atas perbuatan kita dahulu Dan kita berazab bersungguh-sungguh dan bertekad Aku takkan buat dah kerja bodoh tu lagi Aku takkan tikam ekor dah Aku pernah silap Aku pernah pergi ambil nombor 4 digit Pernah terkena First prize pula RM250,000 empat kali kena Terus <tulah> kita Allah Tawbat lahum lah Minta maaf banyak-banyak kepada Allah eh? Pernah minum satu ketika dahulu Bukan minum teh ais Bukan minum kopi o ais Minum air yang memampukan air kencing syaitan Dulu minum tak ada masalah Selama rok je minum Mana kelab dekat KL ni aku tak pernah pergi Mana? Semua kelab pergi oh, Diri dia hebat Lebih hebat daripada Sarit Dul Samseng Kampung Dusun okay. Eh? Dia lah satu Seketika dahulu dia yang paling otai Siapa tak kenal nama dia? Hmm? Berani orang ini buat lebih kurang masuk kawasan dia Maka siaplah. Siapa tak pernah kena dengan buku lima dia Dulu hebat Pukul orang Ubud orang Ambil harta orang Allah Sampai bila nak jadi lagu tu Kematian dah dekat Uban dah penuh atas kepala Kenapa nak samsing lagi Bolehkah kita nak samsing macam tu Depan malaikat maut boleh nak samsing macam tu lagi Depan muka nakit Tunjuklah kau yang samsing Kau punya hebat depan malaikat maut Kau pukul orang sana Kau ubut sana Kau buat zalim kepada orang Di akhirat kelak kau buat begitu kepada muka nakit Boleh tak? Tak boleh Allah Terbujur kaku Tak mampu nak buat apa Maka dengan itu jangan sombong sudah sudahlah Benda yang dulu Ianya dah menjadi sejarah Benda dah buat minta ampun banyak-banyak pada Allah Moga-moga Allah sudi untuk ampun Kalau dosa kita melipatkan orang lain Harta yang kita rampas Wajib kita pulangkan Tuan-tuan sekalian wajib kita pulangkan Ataupun maruah orang yang kita cemarkan Wajib kita berdepan Minta ampun, minta maaf di atas perlakuan kita dulu Itu dosa kalau melibatkan manusia Ianya takkan terangkat dan terampun hanya dengan berdoa Kalau dosa yang melibatkan Melibatkan orang lain Harta yang kita rampas eh, Ataupun maruah yang pernah kita cemari dan zalimi Maka wajib untuk kita pulangkan balik dan juga minta maaf kepada orang yang pernah kita melakukan keadaan sedemikian Allah jadi ubat dah tumbuh banyak di kepala dan kemudian sakit-sakit yang yang mendatang dari hari ke hari duduk tak duduk sakit tapak kaki duduk tak duduk tengok benjol dekat dekat sendi-sendi dekat siku dekat sendi dia jadi macam dia jadi macam naik Benjol-benjol macam tu Rupanya pergi cek gaul Tak ada gaul lah pula Dulu tak ada Pergi cek tengok ada pula penyakit itu Ini dan sebagainya ketua bos sekalian Allah hantar benda tu Itu sebagai tanda Tanda kita semakin hampir nak menghadap Allah Ta'ala Ketua-tua sekalian Ya Kita wajib untuk mencari penawarnya Kita cari ubat Kita cari ubat Ketua-tua sekalian dalam masa kita mencari ubat Perbanyakkanlah amal ibadat Bukan hanya bergantung pada ubat Tetapi biarlah bergantung kepada Allah Melalui perantaraan ibadat InsyaAllah lah Makanlah okay, ubat, tak ada salah Tapi bukan kita yakin yang ubat itu Menyembuhkan itu sebagai perantara eh, Kita usaha mudah-mudahan Allah melihat kesungguhan dan usaha kita maka Allah beri kesembuhan kepada sakit kita insya-Allah. Entah apa sekalian. Hatta Nabi sendiri ada riwayat menyatakan 70 kali Nabi minta ampun bertaubat kepada Allah dalam masa sehari. Ini kan pula kita yang banyak dosa. Maka perbanyakkanlah istighfar. Mudah-mudahan dengan istighfar ini dapat memberi penawar kepada mereka yang sedang sakit. Mudah-mudahan dengan istighfar dapat memberi kesenangan kepada mereka yang sedang dihimpit dengan kesusahan dan juga hutang. Perbanyakkanlah istighfar insya-Allah. Man lazimal istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin makhrajan wa razaqahu min haytsu la yahtasib. Atau sebagaimana قال Rasulullah uh sallallahu alaihi wasallam. Dengar semua ya. Barang siapa yang melazimi Ataupun yang selalu istighfar Sebut istighfar Astaghfirullah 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 Perbanyakkan istighfar Tuan-tuan Ja'alallahu lahu Allah akan bagi apa? Tiga benda Orang yang suka istighfar Orang yang lazim istighfar Tak kira waktu lah Istighfar, istighfar, istighfar Sama ada sebelum Ataupun selepas buat dosa Ataupun sekalian Apa sahaja dalam keadaan apa sahaja perbanyakkan istighfar Allah akan bagi tiga perkara yang pertamanya ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja Allah taala akan hamin akan memberikan um, kegembiraan ni Allah akan memberikan kegembiraan kepada hati yang gelisah kita merasa sedih insya-Allah dengan istighfar Allah akan dan menggantikan dengan kegembiraan insya Allah. Eh, Allah tukar ganti kesedihan itu dengan dengan kegembiraan asbab daripada istighfar. Itu yang pertama. Yang kedua, wamin kulidaitin dan kemudian Allah Taala akan menjadikan setiap yang sempit itu jalan keluar. Makhroja Allah akan jadikan segala benda yang kita tak nampak solusinya Kita tak nampak Tetapi rupa-rupanya ada solusinya dengan izin Allah Allah selesaikan masalah kita Disebabkan banyaknya kita istighfar Tengoklah sekalian Kita tak nampak Allah Diberbanding dengan hutang Tak cukup sana, tak cukup sini Tengoklah sekalian Allah Eh Daripada kita berharap pada manusia Kita minta pada Allah Merayu pada Allah Ketidakcukupan kita untuk puas sekalian, Kalau kita merayu pada manusia Akan membuatkan hati ini jadi Hati ini akan jadi lebih Lebih lemah Bila mana terlalu meminta kepada manusia Lebih-lebih lagi apabila manusia menidakkan permintaan kita Manusia manusia tidak mengindahkan apa yang kita minta dan bagi sekalian maka kita akan berasa kecewa kita akan berasa putus asa dan sebagainya tapi mintalah pada Allah minta pada Allah insya-Allah Allah, Allah taala akan memberikan apa yang apa yang kita minta insya-Allah dan bagi sekalian Allah dan kemudian warzaqahu min haitsu la yahtasib dan yang ketiganya Allah Ta'ala akan bagi apa? وَرَزَقَهُ Dan Allah akan menrezekikan kepadanya Daripada rezeki yang tidak disangka-sangka Allah Percayalah tuan-tuan sekalian Ini kata-kata Nabi SAW Insya Allah kita buat dengan yakin istighfar Istighfar Astaghfirullahaladzim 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 Astaghfirullahal Maka insya Allah kita akan dapat segala apa yang disebutkan tadi bila mana kita buat dengan penuh ikhlas kerana Allah. Baik, tuan-tuan sekalian, berbalik kepada perbincangan kita ayat 85 tu tuan-tuan sekalian. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Yang pertama tadi Allah nak menyatakan bahawasanya Allah Maha dekat. Eh, kepada orang yang hampir dengan dengan kematian. Eh, Allah sangat dekat Lebih dekat daripada orang yang berada dengan jenazah eh, Dengan orang yang akan menghadapi sakratul mautnya Yang sedang dalam keadaan sakratul maut Walaupun ada isteri ataupun pasangan di sebelahnya Yang duduk pegang tangannya apa saya dalik, istighfar sebut Allah saya eh, minta ampun pada Allah sebut Allah istighfar mengucap dalik, mengucap dalik eh tak betul tak? Ya lah panggilan Nabi kan Saya mengucap saya Abah mengucap Abah Mak mengucap Mak La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Dekat di telinga kita bisik Abah mengucap Abah La ilaha illallah Sebut Allah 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 Abah mengucap Abah Tuan-tuan sekalian Walaupun kita rasa kita dah dekat dengan Ahli keluarga kita ketika mana dia sedang nazak tetapi wanahnu aqrabu ilaihi minkum tetapi Allah menyatakan aku lebih dekat daripada mereka yang berada dekat Allah lagi dekat Allah lagi tahu apa keadaan orang tersebut dan Allah tahu apa yang sedang berlaku dan apa yang akan berlaku eh? dan juga di kalangan ulama tafsir disebutkan juga tuan-tuan sekalian dalam kitab tafsir Munir juga nak memaksudkan iaitu para malaikat yang juga hampir kepada orang yang hampir mati malaikat dah sangat hampir untuk mengambil nyawanya kerana malaikat juga eh, yang sedang mengambil nyawa orang itu seperti mana disebutkan juga dalam surah Al-An'am ayat 61 dan ayat 62. Wa al qahiru fa ibadi wa yursilu alaikum hafazatan hatta idza jaa ahadukum al-maut tawaffat rusuluna wa hum la yufarridun. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqqa Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin Sadaqallahul azim Surah Al-An'am ayat 61 dan ayat 62 Apa maksudnya? Dan dialah yang mempunyai kekuasaan tertinggi di atas semua hambanya Dan diutuskan kepadamu Wa yursilu alaikum hafazatan yaitu penjaga-penjaga maksud penjaga malaikat-malaikat penjaga. Hafazatan hatta iza jaa'a a'adakumul maut sehingga apabila datang kematian kepada salah seorang di antara kamu dia diwafatkan oleh malaikat kami. Tawaffat ru suluna Sehingga mereka diwafatkan Ataupun diambil nyawanya oleh Oleh apa? Malaikat-malaikat kami hum la yufarridun dan malaikat-malaikat kami itu tidak melalaikan kewajipannya. Malaikat dia takkan tangguh walaupun satu minit ataupun satu saat. Kan tuan-tuan Hmm. Allah Akbar tidak akan tangguh la yastakhiru nasa'ata wa la yastaqdimun tidak akan diawalkan dan juga tidak akan dilewatkan walaupun satu saat subhanallah ini yang dimaksudkan wahum la yufarritun malaikat-malaikat yang sentiasa taat pada perintah Allah kalau ditakdirkan 8.50 meninggal dunia maka 8.50 lah nyawa dia diambil oleh Allah tuan-tuan sekalian Wallah alam Wallah alam Kadang dekat hospital Dengan alat bantuan pernafasan dan sebagainya kan Berhari-hari berada di dalam Di dalam wad Di dalam ICU hmm? ICU Tengok keadaan dia sangat lemah Sangat lemah Dengan lidah pun keluar Wallah alam Eh, petanda-petanda banyak ni, eh, ditunjukkan dengan Allah Alam dah semakin sejuk ni eh? Uh, jasadnya semakin sejuk tak buang tetapi masih lagi mesin oksigen itu berjalan jadi nampaklah perut itu turun naik turun naik macam bernafas tapi bukan dia dah bernafas Allah Alam mungkin tak buang sekalian nyawa dia itu telah diambil sebelum tu lagi eh? tetapi kita masih lagi nak ikhtiar tak apa, apa cuba lagi tu Tambah lagi dos uh, Ubat untuk Mungkin dia boleh hidup balik Tambah lagi lah Tambah lagi Sehingga beberapa jam Akhirnya Doktor pun kata Memang Buat bagi teruk dia lah Buat bagi sakit dia eh, Sama ada you all Nak proceed dengan kita cabut Alat bantuan pernafasan Ataupun you all nak kita buat CPR Mana you nak Nak buat CPR ke Ataupun Just cabut dan tawakal kepada Allah Berdoa lah kepada Allah Yang mana? Doktor akan tanya Di saat macam tu doktor akan tanya Nak buat CPR ke tidak? Kalau tak nak maka Bersetujulah adik-beradik Sign pula eh, Supaya nanti jangan Diklaim pula Pusat rawatan tersebut uh, Tak bertanya Dan itu adalah SOP standard Bila mana dah di keadaan yang sebegitu Jangan salahkan doktor Jangan salahkan pusat rawatan dan sebagainya biasa buat tuan-tuan Tapi -tuan, saat sedemikian kan Allah abang tuan-tuan sekalian di saat itu nak pilih lagu mana nak buat CPR tetapi uh, macam mana suggestion daripada doktor tanya dia dengan keadaan dia umur begini dalam keadaan jangkitan kuman dah merebak ke paru-paru sehingga kan organ-organ yang lain pun terkesan juga bagi pandangan peribadi saya dia menyatakan Not worthy, you buat CPR You buat CPR, ,átus... sakit dia lagi Kemungkinan eh, Patah tulang rusuknya, Allah Allah Ataupun sekalian Ataupun dengan kita cabut tu, tawakal pada Allah Kalau Allah nak panjangkan umurnya Allah panjangkan umurnya Ataupun sekalian Kematian berlaku di hadapan mata kita setiap hari Saya dan Tuan Puan sekalian Kita pernah melihat orang meninggal depan mata kita Betul tak? Pernah tak? Saya tak pernah saya sendirilah beberapa kali eh, memangku dan juga melihat rakan ayah saya sendiri eh, dan juga beberapa kenalan yang hampir meninggal di pangkuan kita menghempuskan nafas yang terakhir depan kita Allah Allah kita akan menghadapi saat itu semestinya dan pasti kita akan menghadapi saat itu eh? Cumanya Di mana Ketika mana Waktu bila Wallah Mudah-mudahanlah Tuan-tuan sekalian Kita kembali kepada Allah Allahumma khutim lana Bi husnil khatimah Ya Allah Berikanlah kesudahan yang baik Kepada kami Ya Allah Kesudahan yang baik Lagu mana Majlis-majlis sekalian Hanjar Kesudahan yang baik ni Lagu mana Ketika tengah solat eh, Ataupun sudah melakukan amal ibadat Dalam keadaan seolah macam kita dah bersedia menghadapi kematian Dah minta ampun banyak-banyak pada Allah Dan kita pun tak tahu yang mana satu dosa yang Allah ampunkan Yang mana satu amalan yang Allah Ta'ala terima Tetapi kita terus menerus melakukan amal ibadat pada Allah Mudah-mudahan Allah terima Wallahana Walakin la tubusirun dan pada ayat yang ke-85 tu juga Allah berfirman Sedangkan kamu tidak dapat melihatnya Ya lah Kita tak dapat melihat malaikat maut dia datang Tentang tengok video Video di Youtube apa kan Tunjuk kata orang tu tengok sana tengok sini Allah Tengok sana tengok sini dan kemudian rebah jatuh meninggal Mungkin dia nampak sesuatu Dan dia pun tak pasti apa yang dia nampak Tentang sekalian tak Allah Allah. Ada tak orang yang di sekelilingnya nampak apa yang dia nampak? Dia tak nampak. Dapat sekalian. Dan mungkin Allah Ta'ala menampakkan kepadanya malaikat yang akan mengambil nyawanya. Waktu itu dia tak boleh nak lari ke mana pun. Eh? Aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntu fi burujim musyayyadah. Dapat Kan lahilah pergi ke mana sekalipun Walaupun kamu berada di sebalik tembok-tembok besi Kamu berada di satu tempat konkrit Yang kalau kata nuklear attack pun kamu akan selamat Tetapi kalau kematian datang kamu takkan selamat Malaikat tak perlu kunci nak buka pintu rumah kamu Malaikat tak perlu Baju besi untuk nak pertahankan diri Kerana takut kamu lawan dia Malaikat perlu kata semua Malaikat tak perlu Walaupun kamu berada di benteng Yang kamu bina penuh Hebat, penuh agam Yang mana benteng sebagai Kita panggil bilik kebal lah eh, Lepas bom ke apa ke Bilik kebal tu memang kebal Tetapi kebal senjata dunia Kebal atas dunia tetapi dengan malaikat Adakah boleh kamu kebal? Adakah dengan bilik kebal itu Akan melewatkan kerja malaikat Ambil nyawa kamu? No man Takkan berlaku keadaan sedemikian Macam saya sebut tadi Kalau 8.50 meninggal Walaupun kamu berada di mana sekalipun Pastinya 8.50 kamu meninggal dan takkan dilewatkan walaupun satu saat. Eh? Allah Subhanahu Wa Baik, ada apa sekalian? Itulah dikatakan manusia yang ada berdekatan orang yang hampir mati itu tidak nampak perkara baik. Oleh kerana itu manusia yang ada berdekatan tidak nampak malaikat maut yang sedang menghampiri dengan orang yang sedang nazak itu. Kita tak nampak Eh? Siapa-siapa pun tak nampak tuan-tuan sekalian Falawla in kuntum mughayra madini Pada ayat 86 Maka kenapa kalau kamu orang-orang yang tidak kuasai Dan tidak tunduk kepada kekuasaan kami Tuan-tuan sekalian Madini ialah eh? iaitu Madinin bermaksud juga dihisab Satu minit lebih lagi Baik Ibn Abbas radhiyallahu anhu menyebutkan pada ayat falaula in kuntum ghayra madinin ayat 86 Tuan-tuan sekalian, ayat 86 Seandainya benar kamu tidak akan diganjari di akhirat seperti dakwaan kamu Ini golongan musyrik Orang yang tak beriman kepada Allah Dia tak meyakini yang adanya kebangkitan Mati dunia ni mati ya Lepas mana dibakar jadi abu, mati lah. Gone. Habis macam tu dia. Eh tak. Panjang lagi ceritanya. Kehidupan ini transit sementara je. Kehidupan kekal abadi yang tak ada kematian dah selepas itu di akhirat kelak Kalau kata syurga, kesenangan abadi sampai bila-bila. Kalau sebaliknya, akan menghadapi azab yang akan bertambah setiap hari sampai bila-bila wa na'iyadu billah min zalik apa sekalian? maka Allah menanyakan seandainya benar kamu tidak akan diganjari di akhirat kelak hampa tak percaya eh yang selama ni Rasul duk peringat beriman pada Allah maka kamu akan masuk dalam syurga iya Bersedekahlah Jangan ambil harta orang Ia ke? Oh mempersoalkan Menidakkan apa yang dibawa oleh para Nabi dan Rasul Maka Allah nyatakan juga pada ayat 87 untuk puan sekalian Ayat 87 Tarji'unaha in kuntum sadiqin Maka cubalah kembalikan roh itu jika betul kamu orang-orang yang benar Hampa champion sangat Hebat sangat itu tak percaya Ini tak percaya Boleh Waktu sakratun maut Waktu nak mati tu Hidupkan dia Pergilah mana hospital Private Bapak sekali sekalipun Eh Dengan doktor yang paling pakar di dunia pun Kamu ambillah Kamu ada duit banyak kan Kamu upahlah doktor yang paling pakar di dunia Untuk nak rawat kamu Silakan Karena Allah takdirkan kematian Mati juga Doktor pun mati Pasien pun mati, semua orang akan mati Bila mana sampai waktunya Wallah Allah, masa dah time Sekarang tu dulu untuk orang sekalian Sampai ayat 87 InsyaAllah kita akan sambung Pada masa akan datang ayat yang berikutnya Mudah-mudahan apa yang disampaikan ni Menjadi satu pengajaran pedoman untuk saya dan kita semua Buatlah persiapan Semua kita akan kembali kepada Allah Tua bukan syarat untuk mati sakit bukan syarat untuk kematian tetapi kematian itu adalah pasti dan janji daripada Allah maka perlu kita persiapkan diri mungkin minggu depan bulan depan saya dah tak jumpa tuan-tuan sekalian mungkin saya pergi dulu Allah ada minta maaf tuan-tuan sekalian salah dan silap saya pada tuan-tuan sekalian minta maaf hak yang tak diberikan kepada tuan-tuan sekalian wallah Allah, kita tak tahu kematian Mungkin yang bercakap pergi dulu Ataupun mungkin yang dengar pergi dulu Allah Allah Sekarang dulu Takut dengan tasbih kafarah Surah Allah Subhanakallahumma bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfirullah wa tubilan Bismillahirrahmanirrahim Wa al-asubna al-insana khus Illa al amanu wa amilu salihat Wa tawasubil haq wa tawasubil sabr Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh